Sebuah aku janji, janji ditepati. Barisan Nasional Selangor. Selangor New Economic Ecosystem. Selangor lebih progresif, mendahului dalam pencapaian taraf ekonomi berpendapatan tinggi yang asasnya ditegakkan oleh Barisan Nasional. Membangunkan koridor baru Selangor Global Logistic Hub membabitkan kawasan antara Pelabuhan Klang, Kota Raja dan KLIA bagi menarik pelaburan asing dan mampu menjana sehingga 560,000 peluang pekerjaan baru untuk rakyat Selangor. Penubuhan Pusat Transformasi Bandar, UTC, di kesemua 14 PBT bagi menjana ekonomi dan IKS rakyat setempat sebagai sokongan kepada Selangor Global Logistic Hub. Penubuhan Pusat Khidmat Perniagaan Bisnes Selangor bagi mengurangkan kerena birokrasi berkaitan perniagaan dan industri. Peruntukan dana sebanyak RM250 juta untuk skim mikrokredit Sayangi Selangor sebagai modal untuk memulakan perniagaan.